Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kalau betul apa yang Najib buat, kali ini mungkin Mahathir berada dalam masalah besar. Mungkin bukan Mahathir sajalah. Mungkin orang-orang yang dianggap telah memfitnah Najib Razak dalam masalah besar. Mungkin Anwar dalam masalah besar. Paling bermasalah besar Rafizi. Sebab dialah yang telah bongkarkan kes-kes SRC 1MDB siap dengan bukti lagi. Kenapa saya kata begitu? Kalau memang betul Najib buat itu betul dan Najib tidak bersalah, setelah dia mengangkat sumpah kemarin semalam, sumpah laknat, Rafizi dalam bahaya besar. Sebab sumpah laknat itu akan melaknat Rafizi dan semua pemfitnah Najib Razak. Kalau sumpah itu benar, kalau ternyata terbukti Najib Razak tidak bersalah, dan kalau Allah Subhanahu wa taala memperkenankan sumpah tersebut. Tetapi on the other hand, natijahnya pun ada juga kesan buruk yang Najib Razak kena tanggung jauh lebih besar azabnya kalau dia bersalah dan cuba melepaskan sumpah itu hanya semata-mata untuk melepaskan diri, menyatakan kepada orang ramai supaya bahwa dia tidak bersalah. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tahu dia bersalah, azabnya yang ampun besar sungguh. Bayangkan saja dia melepaskan sumpah laknat di masjid, di depan saksi-saksi, orang-orang beriman, orang-orang pandai-pandai, ustaz-ustaz mungkin ada, imam-imam mungkin ada, dan dia melafaz sumpah laknat itu. Dia bukan saja dia dilaknat, tetapi keluarganya juga, seluruh keturunannya pun mungkin boleh dilaknat. Yang paling teruk lagi tuan-tuan dan puan-puan, ialah apabila sudah meninggal mati nanti. Bila sudah mati nanti, waktu itulah baru tahu apa itu sebenarnya azab. Azab di dunia ini senang, kecil je tuan-tuan dan puan-puan. Itu tertanggung lagi, tak ada masalah, boleh ditanggung. Paling-paling nangis, masuk penjara, itu saja. Dan setelah mungkin 10, 20 tahun, 11 tahun dilepaskan semula, dibebaskan. Tapi azab di neraka tuan-tuan dan puan-puan, tiada siapa yang tahu apa perasaannya. Tapi yang pasti itu berlaku dengan paling teruk. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi semua orang dalam risiko sekarang. Semua orang dalam risiko. Semua orang dalam risiko menerima azab daripada sumpah laknat. Tetapi kedua-dua pihak dalam risiko yang besar. Rafizi pun berada dalam keadaan yang bahaya. Orang-orang semualah yang lain-lain lagi lah. Bukan hanya Rafizi, semualah. Sebab orang dulu kata Rafizi itu raja fitnah. Tapi terbukti sekarang Rafizi tak pernah fitnah. Kenyataan memang betul bahawa mahkamah menyatakan bahawa Najib Razak bersalah. Jadi takkan mahkamah pun berada dalam bahaya juga. Takkan hakim pun berada dalam bahaya juga. Okey. Jadi yang paling bahaya adalah Najib sendiri. Apa pendapat kamu? Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kalau betul apa yang Najib buat, kali ini mungkin Mahathir berada dalam masalah besar. Mungkin bukan Mahathir sajalah. Mungkin orang-orang yang dianggap telah memfitnah Najib Razak dalam masalah besar. Mungkin Anwar dalam masalah besar. Paling bermasalah besar Rafizi.
Sebab dialah yang telah bongkarkan kes-kes SRC 1MDB siap dengan bukti lagi. Kenapa saya kata begitu? Kalau memang betul Najib buat itu betul dan Najib tidak bersalah, setelah dia mengangkat sumpah kemarin semalam, sumpah laknat, Rafizi dalam bahaya besar. Sebab sumpah laknat itu akan melaknat Rafizi dan semua pemfitnah Najib Razak. Kalau sumpah itu benar, kalau ternyata terbukti Najib Razak tidak bersalah, dan kalau Allah Subhanahu wa taala memperkenankan sumpah tersebut. Tetapi on the other hand, natijahnya pun ada juga kesan buruk yang Najib Razak kena tanggung jauh lebih besar azabnya kalau dia bersalah dan cuba melepaskan sumpah itu hanya semata-mata untuk melepaskan diri, menyatakan kepada orang ramai supaya bahwa dia tidak bersalah, tetapi Allah Subhanahu wa taala tahu dia bersalah, azabnya ya ampun besar sungguh. Bayangkan saja dia melepaskan sumpah laknat di masjid, di depan saksi-saksi, orang-orang beriman, orang-orang pandai-pandai, ustadz-ustadz mungkin ada, imam-imam mungkin ada, dan dia melafaz sumpah laknat itu. Dia bukan saja dia dilaknat, tetapi keluarganya juga, seluruh keturunannya pun mungkin boleh dilaknat. Yang paling teruk lagi tuan-tuan dan puan-puan, ialah apabila sudah meninggal mati nanti. Bila sudah mati nanti, waktu itulah baru tahu apa itu sebenarnya azab. Azab di dunia ini senang, kecil je tuan-tuan dan puan-puan. Itu tertanggung lagi, tak ada masalah, boleh ditanggung. Paling-paling nangis, masuk penjara, itu saja. Dan setelah mungkin 10, 20 tahun, 11 tahun dilepaskan semula, dibebaskan. Tapi azab di neraka tuan-tuan dan puan-puan, tiada siapa yang tahu apa perasaannya. Tapi yang pasti itu berlaku dengan paling teruk. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi semua orang dalam risiko sekarang. Semua orang dalam risiko. Semua orang dalam risiko menerima azab daripada sumpah laknat. Tetapi kedua-dua pihak dalam risiko yang besar. Rafizi pun berada dalam keadaan yang bahaya. Orang-orang semualah yang lain-lain lagi lah. Bukan hanya Rafizi, semualah. Sebab orang dulu kata Rafizi itu raja fitnah. Tapi terbukti sekarang Rafizi tak pernah fitnah. Kenyataan memang betul bahawa mahkamah menyatakan bahawa Najib Razak bersalah. Jadi takkan mahkamah pun berada dalam bahaya juga. Takkan hakim pun berada dalam bahaya juga. Okey. Jadi yang paling bahaya adalah Najib sendiri. Apa pendapat kamu? Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.